and if he sees coming to see me, we take it from there on. I feel insulted by the whole event. That is it. Yes. Dia MSCC investigate the whole thing, dia akan dedahkan. And you will know soon. Data belakangnya Tan Sri, few clue ke ada tak? Tak boleh lah, masih rahsia lagi. Tapi nama dia makin panjang, makin panjang. Tuan Eli, berapa nama tuan ku diserahkan kepada SPRM? Satu. Satu nama, agent. Very reliable. Adakah di kalangan kabinet sini? No. Kerajaan bersih dah perkara ni. No ministers are involved. It's a local. KL.